Kampung People. Kerja lagi kat kebun. Kalau macam tu tak apa, Karim boleh rasalah ni ha tat yang Laila buatkan. Ha? Boleh jadikan pembekalan. Eh, tak apalah, saya makan kat sini je. Eh. Makan kat sini je. Macam tu. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap ni, Laila. Delicious 3000. Cik, nak aku lepaskan objek ni masuk? Ejen, itu ibu mertua saya. Bonda Dona. Bonda Dona ni ejen satu, ejen satu ni Bonda Dona. Tahu takut. Halo, keluarga. Halo. Halo, budi pun nenda. Pulin, harga dia sangat... Hanya kerana mahal, Mona. Bonda besarkan kamu dengan kakak-kakak kamu, Tona dengan Lolona. Bonda beli semuanya. Tapi... Why? Dia paksa I beli trampolin yang Yami minta tu. Tapi tak apa. Tengoklah apa yang I nak buat nanti. Azim! Ya. I akan protes. Proteslah hati. Hello, Kampung People.